Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kemudian para atur tiang baru niki dalam kesempatan malam niki tiang pelunggu akan membuka pengajian baru yaitu kitab Sunan Ad-Darimi. Itu kitab Sunan yang dikarang oleh Imam Ad-Darimi. Imam Ad-Darimi niki adalah imam yang sangat besar mar'ati pada zaman beliau. Beliau termasuk ulama hadis. Dan sebelum jam pelungguh memulai membaca Sunan Ad-Darimi niki, yang belum perlu membaca sedikit daripada tarjamah beliau atau biografi beliau Imam Ad-Darimi. Imam Ad-Darimi niki mar'atul yang kabar ini adalah ulama hadis, ulama besar. Dan Imam Ad-Darimi niki beliau lahirnya tersebut bertepatan dengan tahun meninggalnya Abdullah bin Mubarak. Berarti beliau termasuk daripada ulama as-salaf. Imam Ad-Darimi beliau adalah katanya dalam terjemah biografi beliau diki huwa al-imam syekhul Islam wa ahadul a'immatil a'lam al-hafiz al-hujjah Abdullah bin Abdul Rahman bin Fadl bin Bahram. Berarti aran Imam Ad-Darimi ini adalah Abdullah bin Abdul Rahman Al-Imam Al-Wari' Al-Mutqin. Beliau adalah imam, beliau terkenal dengan kewaraan beliau dan mutqin. Abu Muhammad At-Tamimi thumma Ad-Darimi As-Samarqandi, mansubun ila Darim bin Malik bin Hanzalah bin Zaid Manat ibn Tamim. كان مولد أبي محمد فيما روي عنه في السنة التي توفي فيها ابن المبارك. Bahwa Al-Imam Ad-Darimi ini kata beliau dalam terjemah beliau adalah beliau terlahir pada tahun meninggalnya Abdullah bin Mubarak, yaitu sanata 81 wa 100. Itu pada tahun 181 Hijriah. Berarti beliau lahir pada tahun 181 Hijriah, bertepatan dengan tahun meninggalnya Abdullah bin Mubarak. Hubbiba ilaihi al-ilmu min sigharihi, dan beliau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala cinta kepada ilmu pengetahuan sejak kecilnya. Berarti oleh pada senggitan ruan cinta di ilmu pengetahuan. Farahala fi syababihi ilal bilad. Kemudian pada masa mudanya beliau Imam Ad-Darimi ini beliau bepergian keliling ke negeri-negeri untuk menuntut ilmu. Memang orang-orang terdahulu niki himmah menuntut ilmu niki sangat luar biasa. Nenten marak zaman mangkin niki. Bahkan nenten marak kana pondok zaman mangkin niki. Beliau masa mudanya tersebut ke rahalah, melakukan perjalanan untuk menuntut ilmu, yaitu berpindah-pindah dari satu negeri ke negeri lain, dari negeri Syam ke Mekah, ke Madinah, ke Iraq, ke Mesir dan sebagainya. Beliau mempergunakan masa mudanya tersebut adalah untuk bepergian menuntut ilmu. Nenten dia bepergian marak bajang zaman mungkin untuk rekreasi, untuk traveling. Nenten. Wa tawwafa bil aqalimi talaban ilmi wal hadith wal isnad al ali. Dan beliau berkeliling ke penjuru dunia untuk menuntut ilmu dan menuntut hadis dan sanad yang tinggi. Karena para ulama ini mereka sangat bangga memiliki sanad yang tinggi. Nabi dengan sanad yang tinggi tersebut, sanad yang tinggi ini adalah sanad yang dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semakin rapat rantaian sanad tersebut, maka semakin dibanggakan oleh ulama hadis. Nabi makna sanad tersebut, ulama mustalah mereka memberikan definisi sanad ini adalah silsilatu rijalin al-hadith al-musilah ilal matni. Itu rantaian daripada para perawi hadis yang menyampaikan kepada matan hadis. Ini kita paran sanad.
Misal mungkin contoh Imam Syafi'i mau dengar cerita dengan Imam Malik, Imam Malik mau dengar cerita dengan Imam Nafi, Imam Nafi mau dengar cerita dengan Ibnu Umar, Ibnu Umar mau dengar cerita pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan atau berucap. Nah, mulai dengan Imam Syafi'i ini kita para sanad rantaian hadis sampai di Pak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Al-Imam Ad-Darimi ini beliau keliling penjuru dunia untuk mencari ilmu. Kedua, hadis. Kemudian kedua bahasa adalah untuk mencari sanad yang tinggi. Marak baru itu semakin rapat, semakin sekedik jarak sanad jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ini adalah membuat mereka semangat bangga. فرحل إلى مصر والشام والعراق والحرمين وغيرهما من البلاد. Kemudian beliau bepergian ke negeri Mesir, Syam, kemudian Iraq, Mekah, Madinah dan selainnya. Jadi pada makin dikit yang pelungguh bepergian oleh zaman yang pelungguh dengan zaman terdahulu para dikit. Yang mereka tunggang adalah kuda, yang pada tunggang adalah unta. Atau kadang-kadang mereka berjalan kaki. Dan mereka yang pelungguh makin ke alat transportasi ini sudah luar biasa. Arak pesawat, arak kapal laut, arak sepeda motor, arak bis, taksi dan sebagainya. Lalu semakin dipermudah ternyata semakin lemah semangat menuntut ilmu. Hatta faqa ahla zamani bihifdhihi wa itqanihi ila janib zuhdihi wa wara'ihi. Sampai beliau niki mengungguli itu orang-orang yang sezaman dengan beliau dari segi kekuatan hafalan beliau, dari segi kekokohan ilmu beliau niki di samping daripada sifat zuhud dan sifat wara' yang beliau miliki. Berarti selain beliau niki orang alim besar, memiliki ingatan yang sangat luar biasa, ilmu yang sangat luar biasa, beliau niki juga memiliki sifat zuhud dan sifat wara'. Zuhud berasal pendudukan niki adalah tidak cinta kepada dunia, wara' niki adalah menjauhi perkara-perkara haram bahkan syubhat. Fashtuhira fil biladi amruhu wa ba'uda fil aqalimi situh. Maka beliau terkenal di negeri-negeri dan ke penjuru dunia, mereka telah sampai berita tentang beliau. Beliau orang besar. Wa syahida lahu al-masyayikh wal aqran bil hifdh wal wara' wal itqan. Dan bersaksi para gurunya dan teman-teman yang syukurun dengan beliau, dengan kekuatan hafalan beliau, kewaraan beliau dan kekuatan daripada ilmu yang beliau miliki. Berarti gurun ngakui marak nike. Nenek man marik batur, nenek man dengan bodoh. Gurun doan mengakui. فمن مشايخه الذي امتدحوه وأثنوا عليه خيرا إمام الأئمة وشيخ الحفاظ المحدثين الإمام أحمد بن حنبل. Dan di antara gurun daripada Imam Ad-Darimi niki yang memuji beliau adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Berarti beliau Imam Ad-Darimi salah satu murid daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Fima rahu anhu ibnuhu, itu pada hadis yang diriwayatkan oleh putra beliau, cerita yang diriwayatkan oleh putra Ahmad bin Hanbal. Qala qultu ya abah, bahwa bijen si Imam Ahmad bin Hanbal suatu saat berketuan di Pak Imam Ahmad. Ya abah, wahai bapak. Manil huffaz, siapakah orang-orang penghafal hadis? Qala syababun kanu indana min ahli Khurasan, bahwa penghafal hadis yang sangat luar biasa bahasa Imam Ahmad, syababun, seorang pemuda kanu indana min ahli Khurasan, itu para pemuda yang berasal dari negeri Khurasan. Thumma tafarraqu, kemudian mereka berpisah. Qultu, dia berpisah majlis tersebut, kemudian berketuan di Bapak Malik ke bijan Imam Ahmad. Man hum,
siapakah pemuda-pemuda tersebut yang al-huffaz? Nabi Basir qala Abdullah ibn Abdurrahman dzaka Samarqandi. Di antaranya adalah Abdullah bin Abdurrahman Ad-Darimi, pengarang daripada kitab Sunan Ad-Darimi. Beliau Imam Ahmad bin Hanbal mengakui hafalan daripada Imam Ad-Darimi. Kemudian yang kedua, wa Muhammad bin Ismail dzaka Al-Bukhari. Yang kedua Imam Al-Bukhari. Ia terrekom si Imam Ahmad bin Hanbal. Wa Ubaidullah bin Abdul Karim dzaka Ar-Razi. Kemudian yang keempat, wal Hasan bin Syuja' dzaka Al-Balkhi. Selalu ulama-ulama hadis. Qala faqultu, kemudian yang berketua kembali tiba bapak itu Imam Ahmad bin Hanbal, ya abah faman ahfadhu haula, siapakah yang paling kuat atau banyak hafalan di antara mereka tersebut? Nabi Basir qala amma ad-Darimi fa atqanuhum, adapun Imam Ad-Darimi adalah yang paling kokoh, paling kuat hafalannya. Wa amma Muhammad, Imam Bukhari maksud, fa'arafuhum, maka beliau adalah yang paling pintar. Wa amma Abu Zur'ah fa asraduhum, wa amma Ibnu Abi Syuja' fa ajma'uhum lil abwab. Berarti Abi Zur'ah ini adalah yang paling Nabi lancar di dalam menyebutkan hadis, dan Ibnu Syuja' ini yang paling banyak mengumpulkan bab-bab hadis. Masing-masing memiliki kelebihan. وقال عبد الله بن أحمد أيضا سمعت أبي يقول. Bahasa Abdullah bin Imam Ahmad bin Hanbal, putra Imam Ahmad, Nabi Basir, sami'tu abi yaqul, suatu saat sampun tiang kerengan bapak berbahasa, Nabi Basir, intahal hifdhu ila arba'atin min ahli Khurasan, bahwa sampai kepada batas akhir kekuatan hafalan tersebut kepada 4 orang dari penduduk Khurasan. Beliau menyebut Abdullah bin Abdurrahman, yaitu Imam Ad-Darimi, wa Abi Zur'ah, wal Bukhari, wal Hasan bin Syuja'. Wa qala aidan qala abi kana thiqatan wa ziyadah. Dan Imam Ahmad bin Hanbal juga memberikan penilaian kepada Imam Ad-Darimi thiqatan wa ziyadah. Beliau adalah thiqah, terpercaya, dan lebih lagi. وقال إسحاق بن داود السمرقندي، بسن إسحاق بن داود السمرقندي، أتيت أحمد بن حنبل فجعلت أصف له أبا المنذر وأمدحه. Nabi bahasa niki Ishaq bin Daud bahwa tiang sampun ke ziarah tiba Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad. Kemudian abuk sebutan cerita tentang Abul Munzir dan saya memuji Abul Munzir. Faqala, maka Imam Ahmad nimbal. Nabi bahasa Imam Ahmad, la a'rifuhu faqad talat ghaibatu ikhwanina anna. Saya tidak mengetahui yang disebut dengan Abul Munzir. Dia ketahuan apakah iqh atau tidak barak ni. Lakin aina anta min Abdullah bin Abdurrahman. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal, kemudian di manakah engkau dari Ahmad, dari Abdullah bin Abdurrahman? Alaika bidzaka sayyid, alaika bidzaka sayyid, alaika bidzaka sayyid Abdullah bin Abdurrahman. Dalam artian, ia tidak ada, hendaklah engkau mulazamah, tetap bersama dengan Abdullah bin Abdurrahman tersebut. Pujian daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Dan masih banyak lagi ni pujian-pujian daripada alim ulama yang terkenal mengenai daripada Imam Ad-Darimi. Oleh malam niki yang belum akan membaca kitab beliau marak niga, dan untuk mempersingkat waktu langsung marak niga, mungkin dia baca oleh niki kitab niki ampura karena jumlah niki sangat banyak niga. Maka mungkin dia baca dulu, baca dan marak niki, kemudian mungkin hanya 1 atau 2 hadis nanti akan yang belum gua artikan dan syarahkan marak nikah. Dan untuk malam selanjutnya, malam Rabu yang akan datang, lanjutkan bacaan. Bisa jadi mungkin bacaan hanya 1 hadis, tapi yang dijelaskan cuman hadis pertama, kedua, ketiga. Karena mungkin dijelaskan 100 hadis dalam waktu yang singkat. Bisa jadi hasil bacaan lebih banyak daripada hadis yang
disyarahkan. Tetap tiang pelunggu akan syarahkan hadisnya, jelaskan hadisnya tersebut, dan bacaan yang juga tetap berjalan seperti biasa maradiknya. Dan makin marilah tiang pelunggu menghadiahkan Al-Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada Al-Imam Ad-Darimi dan guru tiang Sayyidina Nabil Al-Ghamri yang telah mensyarahkan kitab Ad-Darimi. Karena kitab Ad-Darimi ini disyarahkan oleh guru tiang Sayyidina Nabil Al-Ghamri itu dengan nama Fathul Mannan. Beliau namakan dengan Fathul Mannan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan barakah ilmu beliau semua, tiba dia pelunggu bidadari yang pelunggu, tiba murid-murid yang pelunggu, pasangan hidup yang pelunggu dengan taat yang pelunggu, dan mudah-mudahan yang pelunggu dikumpulkan bersama beliau-beliau kelak di dalam surga fi khair wa fi afiyah tamah. Lahumul Fatihah. Bismillah. Amin. Mungkin dia akan membaca pertama kali, kemudian terus sila-sila lanjutan pada sikit-sikit hadis dulu, karena ini adalah pembukaan maradiknya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi fid darin amin. Kitab alamat an-nubuwah wa fadail sir al-awwalin wal akhirin. قال الإمام أبو محمد عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي الحافظ رضي الله عنه وأرضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما كان عليه الناس قبل مبعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الجهل والضلالة. وبه إليه قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال رجل يا رسول الله أيؤاخذ الرجل بما عمل في الجاهلية؟ فقال من أحسن في الإسلام لم يؤاخذ بما كان عمل في الجاهلية، ومن أساء في الإسلام أخذ بالأول والآخر. وبه قال أخبرنا الوليد بن النضر الرملي عن مسرة بن معبد من بني الحارث بن أبي حرام بن أبي الحرام من لخم عن وضين أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله إنا كنا أهل جاهلية وعبادة أوثان، فكنا نقتل الأولاد، وكانت عندي بنت لي، فلما أجابت وكانت مسرورة بدعائي إذا فدعوتها يوما فاتبعتني، فمرت حتى أتيت بئرا من أهلي غير بعيد، فأخذت بيدها فرديتها في البئر، وكان آخر عهدي بها أن تقول يا أبتاه، فبكى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى وكف دمع عينيه، فقال له رجل من جلساء النبي صلى الله عليه وآله وسلم أحزنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقال له كفا، فإنه يسأل عما أهمه. ثم قال له أعيد علي حديثك، فعاده فبكى حتى وكف الدمع من عينيه على لحيته، ثم قال له إن الله قد وضع عن الجاهلية ما عملوا فاستأنف عملك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى أخبرنا هارون بن معاوية عن إبراهيم بن سليمان المؤدب عن الأعمش عن مجاهد قال حدثني مولاي أن أهله بعثوا معه بقدح فيه زبد ولبن إلى آلهتهم، قال فمنعني أن آكل الزبد لمخالفتها، قال فجاء كلب فآكل الزبد وشرب اللبن ثم بال على الصنم وهو إساف ونائلة